Yang ni nanti awak tulis dekat dalam masa nak cari kelambu ni, awak cari cari opening kelambu. Opening ni. Awak masuk ni. Lepas tu, dah cari opening, cari lubang. Ada lubang dekat belakang opening. Lubang tu masukkan besi. Masuk ikut opening. Opening kelambu kan? Lepas tu daripada atas, masukkan kat lubang. Okay, so masukkan getah. Nanti dia nak buat macam ni kalau senang, terangkan. Oh, kena masuk sini. Okay, kita tarik. Okay. So, settle. Okay, dua lagi. Okay, macam ni. Okay. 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 Okay, macam ni.